Police daripada JSJ Bukit Aman, tim op Tantas Khas Lejang. So op Tantas Lejang telah kita lancarkan seluruh Malaysia, terutama sekali untuk mengenal pasti premis-premis serta penyelenggara yang terlibat dalam kes penjualan kenderaan. Seperti sudah maklum, Lejang ini melibatkan semua kenderaan, motosikal, kereta, jentera berat, lori serta motor van. So selepas beberapa siri operasi kita peksa premis-premis bengkel-bengkel ini, dan pada hari ini kita buat satu sidang akhbar untuk menunjukkan siapanya premis-premis ini menerima kenderaan-kenderaan curi dan dijadikan dan dileraikan, dan seterusnya enjin-enjin dijadikan mesin bubuk ataupun dijualkan sebagai spare part. Tindakan sebuah syarikat meranapkan kenderaan yang dilarikan untuk mengelak kegiatannya dihidu pihak berkuasa gagal selepas polis menyerbu premis itu dalam kejadian di Ibu Negara. Syarikat itu juga dipercayai melupuskan 20 hingga 40 buah kereta sehari yang dibeli daripada sindiket Samon untuk dijadikan kiop logam dan kepingan besi sebelum dijual kepada syarikat pelebur besi. Ketua Penolong Pengarah di 4 Bukit Aman, Senior Assistant Commissioner Abdul Manaf Abdul Razak mengesahkan perkara itu, dan ia adalah hasil risikan dan maklumat operasi Cantas Khas Lejang. Turut ditemui 4 buah kereta yang baru diranapkan, sebuah jentera berat selepas dilaporkan hilang di Serdang dan Puchong sejak kemarin. Tidak, tapi. Alsa. Alsa dia teruk sangat dalam.